Untuk maklumat rakan-rakan media, pada hari ini kita berada di depan Jabatan Sertan Jaya Bukit Aman, JSJK Bukit Aman, Menara KPJ adalah untuk menyerahkan satu dokumen mewakili pengadu-pengadu dan pengadu-pengadu sendiri pun menyerahkan dokumen mereka masing-masing. Dokumen untuk meminta beberapa perkara berkaitan dengan sebuah syarikat yang berdaftar di Seychelles Island. Bukan syarikat ini tak daftar di Malaysia dia berdaftar di Seychelles Island yang telah menjalankan satu perniagaan perdagangan forex dan mengambil wang deposit daripada pelabur-pelabur yang merupakan rakyat Malaysia, rakyat Kanada, rakyat daripada Taiwan, rakyat daripada China. Dia pelbagai negara. Bukan hanya di Malaysia. Untuk maklumat asyidiki ini amat besar. Kalau kita rekodkan hanya di Malaysia saja, pengadu yang berdaftar dengan M MHO adalah sebanyak 209 orang Bermaksud ada 209 pengadu yang telah membuat aduan meminta MSO untuk mewakili mereka Dan jumlah kerugian yang kita rekodkan hari ini Anggarannya adalah sebanyak RM82,168,369 Syarikat ini dia mengatakan menawarkan satu Pada awalnya merupakan satu pelaburan dan perdagangan forex orang pun masukkan wang modus operandi mereka memandangkan syarikat itu berada di luar negara maka mereka memberikan akaun-akaun kita panggil local depositor akaun-akaun untuk didepositkan wang ada akaun syarikat di Malaysia ada akaun individu personal kita namakan kumpulan-kumpulan ini ataupun bank akaun-bank akaun ini adalah sebagai local depositor di mana pelabur-pelabur yang mana nak melabur mereka kena masukkan wang di dalam akaun-akaun tersebut untuk maklumat rakan-rakan media semua pemilik syarikat yang berdaftar di Seychelles Island ini merupakan warga negara Malaysia mungkin plan asal mereka adalah untuk tidak menjadikan kes ini jurisdiction ataupun budang ke Malaysia ataupun bukan jurisdiction Malaysia sebab itulah maka mereka, mereka berdaftar syarikat mereka di Seychelles Island bagi tujuan untuk mengelakkan tindakan perundangan kerana syarikat tersebut berdaftar di Malaysia umumnya semua tahu bahawa di Malaysia tidak dibenarkan promosi perdagangan forex kerana perdagangan forex ini merupakan pelaburan yang dikawal selia oleh bank negara mana-mana individu Ataupun mana-mana syarikat Jika dia nak membuat promosi Perdagangan forex Dia mestilah berlisen Yang dikeluarkan oleh bank negara Itu yang pertama Yang kedua Pelaburan dan perdagangan forex ini Tidak boleh Ditawarkan kepada retail investor Bermakna Boleh tak kita tawarkan uh, pelaburan forex kepada Pelabur-pelabur uh, awam Tak boleh Sebab pelaburan forex ini hanyalah boleh ditawarkan kepada licensed entity. Siapakah licensed entity tersebut? Yang mana yang dilesenkan oleh bank negara. Sebagai contoh, perbankan, money brokerage company dan lain, -lain lagi. Jadi, sindiket ini telah melakukan dua kesilapan yang besar. Yang pertama, menggunakan local depositor di Malaysia. Dan yang kedua, menggunakan ejen-ejen pemasaran di kalangan rakyat Malaysia untuk membuat promosi perdagangan dan pelaburan forex. Para pelabur-pelabur dapat melihat sendiri bagaimana perdagangan forex itu berlaku melalui platform dan aplikasi MT4 dan cTrader. Dan antara perkara yang menarik, apa saja yang mereka melabur, mereka boleh keluarkan modal pelaburan mereka pada bila-bila masa. Maknanya easy withdraw. Ini yang menarik, menarik mereka untuk membuat pelaburan. Dan yang lebih menarik lagi adalah keuntungan yang diberikan kepada pelabur mencecah ke 7% sebulan bukan setahun eh 7% sebulan disebabkan tiga kriteria itulah maka ramailah yang masuk ataupun chip in dia punya duit dalam pelaburan ini kerana 7% dividen kerana pelaburan dapat dilihat sendiri melalui MT4 dan juga aplikasi CTrader dan juga mereka boleh bila-bila masa saja membuat withdrawal permasalahan yang timbul apabila tiba-tiba mereka tidak boleh membuat withdrawal itu punca masalah pada peringkat awalnya tak ada masalah semua orang melabur sebab duit dapat boleh withdraw permasalahan tak boleh buat withdraw bila nak buat withdraw tiba-tiba wang forex yang sepatutnya dalam bentuk USDT tersebut telah ditukarkan kepada coin A kemudian coin A bertukar kepada coin B coin B bertukar kepada coin C ada tiga jenis coin secara paksa mata wang yang mereka simpan telah ditukar dalam bentuk koin yang pada hemat mereka koin itu tidak mempunyai nilai langsung ini menyebabkan mereka rasa mereka telah ditipu mereka rasa mereka telah dipedaya mereka rasa berlakunya isu-isu jenayah yang berlaku jadi pada hari ini mengapa kita hadir hari ini kita hadir hari ini kerana beberapa kategori ada tiga kategori kita ada buat tiga set surat lah surat yang pertama bagi mereka yang telah mendapat keputusan Seksyen 420 dan ROR 420 kita merayu pertimbangan kepada pihak yang dihormati Datuk Seri Hasmullah Ali untuk mempercepatkan siasatan ini dan kertas siasatan dapat diserahkan kepada Yang Arif Timbalan Pendawa Raya bagi tujuan pendawaan kerana asas-asas yang saya nyatakan tadi promotornya adalah orang Malaysia, wang dimasuk ke dalam akaun depositor, akaun bank di Malaysia yang menjadi bidang kuasa kepada Malaysia itu yang pertama Bagi mereka yang Kes mereka telah dirujuk lain agensi Ataupun NFA Kita mohon pertimbangan Supaya kertas siasatan itu dibuka semula Kepada siasatan di bawah Seksyen 420 Ataupun ROR 420 Dan terdapat sebahagian yang kecil Yang pegawai penjahat belum memberi maklum balas Jadi kita meminta kepada pihak Jabatan Siasatan Jaya Komersial Bukit Aman Untuk berkoordinasi dengan pengkat IPD Supaya mereka diberikan maklum balas dalam bentuk bertulis selaras dengan seksyen 107A yang mana pengadu-pengadu mempunyai hak berkanun untuk mendapat maklum balas terhadap aduan yang dibuat mengikut kanun acara jenayah. Jadi itulah tujuan kita dan kita berharap pertimbangan uh, pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial yang kita yakin bahawa mereka memberikan komitmen yang baik. Buktinya adalah kita jarang-jarang da kita dapat kes yang jumlah se uh, seksyen 420 dibuka sehingga 105. 105 kes telah dibuka di bawah Seksyen 420 Ini merupakan satu perkara yang baik Dan kita mengharapkan bahawa siasatan dapat dipercepatkan Diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara Supaya suspek di dalam kes penipuan ini Dapat segera didakwa di mahkamah Dituduh di mahkamah Supaya dapat memberi keadilan kepada mangsa-mangsa yang berada